Hello guys, hari ni aku akan ajak hampa cara buat sweet sour. Sweet sour ni dalam bahasa Melayu apa translate kan? Kita panggil masak manis. So dia memang literally masak manis lah masakan ni. Okay, untuk sweet sour hampa perlukan ikan. Ikan ni hampa perlukan ikan yang isi banyak dan lembut. Macam mana isi banyak dan lembut tu? Selalu popular ikan siakap lah sebab dia murah. Tapi kalau hampa kaya sikit, pakailah ikan merah ke, ikan jenaha ke, boleh ke? Pastikan ikan tu isi banyak, senang sikit mana kutip masa makan. Okey, untuk ikan ni kita akan goreng macam biasa. Hampa perlukan garam dan kunyit. Sapu lah. Sapu dua belah bagi semua rata. Dan ini tips lah kalau hampa nak bagi crispy sikit kan. Hampa letak tepung jagung. Tak mahu letak tak apa, tapi siapa tak suka crispy kan. So next step kita akan angkat ikan ni dan kita akan pergi kat payuk. So untuk goreng dia hampa perlukan minyak betul-betul panas. Letaklah slow-slow. Takut lagi minyak makcik tak. Kena muka tak pasal-pasal jatuh market. So untuk masak ikan ni dia bergantung kat saiz. Kalau dah besar ikan tu lama lah sikit nak masak. Dia macam hampa kena pakai common sense lah. Kalau ikut cara aku, aku suka base sikit ikan ni. Macam buat naik minyak atas ikan tu. Nak bagi dia crispy bagi atas sikit. Kalau tak suka tak apalah. Tak payahlah buat. Cara masing-masing orang kata. Okay, dah masak satu saat, kita terbalikkan. Nak terbalik ni pun elok-elok sikit. Takut sikit koyak uduh lah ikan tu. Presentation kena lawa. Alah semua benda kena lawa lah hampa. Mana suka benda uduh-uduh. So dalam beberapa minit macam tu, bila dah masak semua, hampa boleh angkat daripada minyak dan ketepikan. Sebab sekarang kita nak buat dia punya kuah. Kuah sweet sour. So dalam pan baru, hampa letak minyak. Minyak tu letaklah cukup-cukup goreng. Tapi minyak ni aku pakai minyak goreng ikan tak sat. Orang kata apa, berjimat. Tak payah nak pakai minyak baru pun. Sekejap lagi nak tuk buat kuah tu ada ikan. Oh dah mula macik. So masa ni hampa tuk 3 batang serai. Sebiji bawang yang hampa dah potong nipis. Tak nipis tak apa, tapi aku malas lah tunjuk macam mana aku potong. Hampa pandai-pandai figure out sendiri. 3 ulas bawang putih. Dan halia. Halia ni aku potong dalam 3 inci macam tu lah. Lepas tu hampa potong macam stick macam ni. Disebabkan ni masakan dari Thailand. So dia macam tak lengkap lah kalau tak ada daun limau kapiak. Letak dalam 2-3 daun. Bukan nak bagi rasa sangat, tapi ada lah rasa dia tu. So dah siap semua bahan tumis. Kita kacau-kacau dan masa ni kita akan buat sos-sos dia pula. Sos yang pertama, sos cili. Tapi preferably sos cili Thai lah. Pasal dia ada macam sodak-sodak cabai tu. Ni yang apa buah dalam 3-4 sudu. Kena bagi banyak sikit. Next sos ialah hoisin sos. Hoisin sos ni dia macam rasa dia macam sos tiram lah, tapi dia manis. So memang sesuai lah untuk masak manis. Kalau apa tak ada, just pakai sos tiram tambah gula sikit lah. So the third sos, sos tomato. Tapi ni nampak cayang sikit sebab aku buat ayak. Habis lah, lupa beli. Dan last sos ialah sos ikan. Sos ikan ni bukan sos pun. Tapi aku nak elok berapa garam, aku letaklah sos ikan. Okay, untuk sampah sarap dia pula, kita akan letak sayur-sayur ni. First ialah carrot. Carrot ni hampa potong lah macam ni. Dia macam mastic macam tu. Next ialah jagung halus. Jagung halus ni aku potong macam ni lah. Tapi kalau hampa tak mau potong tak apa. Next masukkan cabai dan biar dia masak dulu sebab bahan-bahan ni yang paling lembab masak. Kacau-kacau dan kalau hampa nampak dia kering sangat kan, hampa tambah lah ayak. Bagi dia basah balik. Dan next kita masukkan rest of the ingredient macam tomato dan timun yang dah potong dadu. Yang ni aku berlambat sikit lah sebab yang ni dia cepat masak. Sebab dia takut dia lembek. Kita nak dia punya crunch tu. Crunch tu ada lagi masa kita nak makan. Kacau-kacau dan siap lah. Yang ni lah resipi kuah tu. Nampak macam complicated tapi memanglah complicated sikit. Dia nampak macam banyak. Tapi kalau hampa susun tu dia taklah pening sangat. Dah kalau hampa masak lepas tu tengah potong pula. Ha, arwah. Bawang hangit, ikan tak masak. Ha, sudah. So tu je lah resipi kita pada hari ni. Ikan sweet sour. Oh, ikan ni kalau hampa goreng betul-betul kan, dia lembut. Dah lembut dia macam juicy kan tu. Fuh. Makan nasi syong. Sekejap aku nak try test kok. Buka sikit tengah-tengah tu. Hampa cedok punya isi. Fuh. Isi pun besar. Ni buat apa kan kan. Macam biasalah kalau hampa suka video ni, hampa boleh like dan tinggalkan komen. Lepas tu tolonglah subscribe sekali. Lepas tu tekan loceng tepi tu. Dan kalau hampa tengok lagi banyak video yang pendek-pendek, hampa boleh pi aku punya Instagram, Facebook, Twitter, semua ada. Dalam YouTube ni pun ada. Check lah.